Eh, ambilkan video, best tak? Kak Bos. Ha, Kak Bos. Ha, tengok main air. Okey, boleh. Babi, ni, sana. Sini. Ni. Ni, kamu. Cepat, cepat, hey. Kamu. Ha, ni, kamu. Kamu. Masuk. Masuk, masuk. Masuk. Adik, adik, adik. Hei, ni, apa ni? Tengok, babi tau. Dah, dah. Dah, duduk sini, ambil gambar. Pak Rabi. Tau. Apa? Ha. Awish, awish. Beta. Ha? Beta. Beta. Allah nangis, apa nangis? Eh, ni boleh pindah situ ke? Ha, ha, tu pindah situ kan. Ni, hey, hey, tengok. Okay, satu, dua, tiga. Tak, tengok yang ni lah. Okay, satu, dua, tiga. Okay, duduk kat air. Okay, adik, adik. Duduk kat air. Okay, peace, peace. Hey, hey, Kali. Hey, hey, hey. Sini. Kalish, Kalish. Kata bawah ni. Pak Rabi ni.
Ah, ah, masuk. Ha. Saya. Ha? Eh, cuba naik yang ni, turun, boom. Boleh tak? Kalish. Hey, Kalish. Kau tu naik. Jangan ambil video. Ha. Okay. Abi. Abi. Hey. Sana, cepat. Ha. Ada burung ni kat mana? Sini. Kaki.
sewa rasanya. Ha, ada nombor tu. Adik, Zafri. Cepat. Okey, jom. Jom masuk. Masuklah. Okey, jom. Okey. Ya. Ya, okey. Ya. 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 Para pitare. Aduh. Kenapa? Kenapa? Baik mana lah. Thank you.
cik. Zafri kecing banyak tak dalam kolam? Kecing banyak? Banyak mana? Sebab tu air kolam masing. Oh, masing air kolam Zafri kecing. Naik tu, naik tu. Baby, naik sini. Hey, sini, sini, ingu. Tu. Tu ingu. Hey, naik ke sini. Naik sini. Apa yang sakit? Sakitlah. Sakit. Sudah naik ke belah tangga. Nak naik ke situ. Naik ke sini. Naik ke sini. Hey, hey, hey! Hey, Khalid, Khalid, naik sana. Naik sana. Hey, Zafri. Zafri, naik sana. Naik sana, Khalid. Naik sana, naik sana. Khalid, hey. Barabi. Okey. Jom. Okey. Siapa? Siapa? Siapa sejuk? Siapa sejuk? Sejuk. Ah, ha, duduk sana, duduk sana. Duduk sana. Ya, jatuh cabut. Letak atas tu. Buka letak atas tu. Ha. Eh, hujan lah. Hujan. Ha, hujan. Kena naik. Jom naik. Hujan lah. Kena balik dah hujan. Ha. Nanti basah. Kan? Bukan. Okay.